Hello, Assalamualaikum semua. So, kami dari Pon Aero telah menerima satu pod daripada ZKT, iaitu Access Control Terminal. So, jadi dalam video kali ni kami akan lakukan unboxing produk ni. Nama produk ni kalau lebih tepat iaitu IP Based Fingerprint Access Control and Time Attendance, ataupun model dia ni SF100. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut pasal produk ni, mari kita lakukan unboxing dulu lah. Okay, jom. So nampak kat sini dia akan bagi CD dan installation guide. So maknanya akan ada software untuk menggunakan produk ni. Okay, tapi tu sini dia punya device dia. Okay, sini. Dan dia akan bagi kabel dengan tools untuk pemasangan. Yes. So apa yang saya dapat daripada unboxing ni, okay, saya bagi device dia dengan ukuran 90mm dia punya panjang, kemudian lebar ni pula 34.5mm, yang tinggi ni pula 90mm. Okay, dan tu pula dia juga bagi sekali dengan kad, maknanya dia ada function untuk card reader, untuk ID card punya. Okay, apa yang anda nampak kat sini, dia sediakan fingerprint, tempat untuk fingerprint, beberapa button iaitu escape, up and down, M/OK, dan dia pula ada bagi sekali dengan LCD interface. Kalau tak silap dia punya ukuran dia ni 2.4 inci. Okey, kita pusing belakang, sini ada macam speaker kalau tak silap. Sini bagi port untuk sambung ke power supply dan beberapa device. Okay, next pula dia ada kat sini, dia ada port USB serta dengan reset slot untuk reset dia punya device dia ni. So, apa function device ni? Okay, IP Based Fingerprint Access Control and Time Attendance atau nama model dia SF100. Function dia lebih kepada access untuk keluar dan masuk. Okay, akses keluar dan masuk. Contohnya kalau macam nak keluar dari makmal atau nak masuk ke satu tempat, satu bilik, akan pengguna perlulah melakukan fingerprint pada produk ni, fingerprint yang disediakan kat sini untuk akses masuk, dan juga dia gunakan untuk akses kehadiran, macam digunakan untuk belajar, untuk hadir ke kelas. Pelajar perlu letakkan jari kelas ni dan akses masuk ke kelas. So, fingerprint punya kapasiti ni dia terhad kepada 1,500 pengguna. Manakala untuk ID card pula dia had kepada 5,000 pengguna, dan rekod yang disimpan dalam ni dalam 80,000 rekod. Banyak juga lah punya rekod yang boleh simpan tu. Okey. Itu pula dia juga disediakan software. Mana kat sini CD dia. Ini CD. Maknanya dia akan sediakan software untuk sambung kepada laptop atau PC untuk activate dia punya sistem dalam device ni. Okey, dengan device ni pula dia ada dua mode, iaitu stand alone dan network. So yang bahagian network ni dia akan disediakan dia perlu menggunakan software untuk sambung kepada untuk activate dia punya device ni. Okey. So sini pula kita balik pada bahagian port yang disediakan ni. Sini dia disediakan port untuk power supply dan juga beberapa port untuk digunakan pada device. Contohnya macam door sensor, alarm, exit button ataupun doorbell. Okey. Dan berkaitan dengan power supply dia pula, dia support sehingga 12 volt per 3 ampere ataupun lebih tepat lagi 36 watt. Next, access control ni boleh connect kepada external source, contoh macam smoke detector, door sensor, alarm, exit button dan doorbell tadi. Dalam satu bila tu berlaku kebakaran ataupun smoke detector ni yang mengesan asap atau emergency, device ni dia akan bertindak mengakses pintu secara automatik atau membuka pintu secara automatik. So maknanya jika ada mangsa yang nak keluar daripada bilik tu, mangsa tidak perlu mengakses fingerprint pada device ni untuk keluar daripada bilik tu. Okey. Jadi setakat itu sajalah video unboxing daripada kami pada video kali ini. Jadi jikalau anda berminat untuk mengetahui lebih lanjut mengenai produk kami ni, jangan lupa untuk kontak kami pada nombor telefon yang telah kami sediakan di description di bawah. Dan jangan lupa untuk follow media sosial kami di Facebook, Instagram, Twitter
Jangan lupa like, subscribe dan share video kami. Jumpa lagi di video akan datang. Salam daripada Mon Aero. Bye bye.